Guys, dengan ini berakhirlah projek Wira. Hanya kenangan yang dapat diingati. Aku terpaksa akhiri projek Wira ni walaupun banyak masa dan tenaga aku habiskan dekat Wira ni. So aku nak ucapkan terima kasih dekat subscriber Azim Boss Channel sebab support aku punya projek Wira Turbo ni. Tanpa korang aku tak ada dekat tempat yang aku ada sekarang. Aku harap korang tak berhenti support projek Azim Boss Channel lepas ni. Jadi inilah dia video akhir Wira sebagai kenangan untuk aku simpan. Okay, satu hari nanti bila aku dah tua, aku dapat tengok balik kenangan-kenangan aku waktu aku muda ni. Aku sendiri pun tak sangka aku dapat siapkan projek Wira ni walaupun aku ni bukanlah dari bidang automotif. Dengan minat dan usaha kita dapat capai apa yang kita impikan. Walaupun projek Wira ni dah berakhir, aku akan tetap buat konten yang menarik dan aku akan cuba benda-benda baru lagi dalam hidup aku ni. Projek Wira ni bermula daripada kereta bawah rumah, restore bahagian enjin bay, buat bodywork dan cat bahagian luar kereta. Kebanyakan part kereta Wira ni aku tukar baru dan restore bahagian interior. Segala modifikasi kereta Wira ni semua aku belajar daripada pengalaman. Jadi inilah dia kenangan aku bersama kereta Wira ni. Walaupun kereta tua ni hampir 28 tahun, dengan modifikasi yang aku dah buat, kereta ni tetap gagah di jalan raya. Banyak kenangan manis aku dengan kereta ni. Inilah salah satu contoh kenangan manis aku dengan kereta ni. Walaupun selalu buat hal, tetap repair sampailah dia boleh jalan semula. Tapi kali ni aku tak dapat teruskan perjuangan ni disebabkan banyak faktor. InsyaAllah kalau ada rezeki kita akan comeback dengan projek yang lagi gempak. Walaupun projek Wira dah berakhir, mungkin ni adalah satu permulaan yang baru untuk aku lagi maju ke hadapan. Doakan aku terus berjaya dan dimurahkan lagi rezeki. Mungkin lepas ni aku dapat buat projek yang lagi gempak lagi daripada projek Wira ni. Manalah tahu satu hari nanti aku akan comeback buat Wira. Apa-apa pun Wira memang terbaik. Selamat tinggal Wira. Wira tetap di hati.